Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita dapat bersama lagi dalam audio siar ataupun podcast Akademi Dr. Har dalam siri Keramat Hamka, ya, edisi khas Ramadan, dan ini adalah sesi yang keempat, ya. Saya nak mengalu-alukan, ya, kehadiran anak anda Ustaz Azlan Shah Nabishan, ya, CEO daripada Arba Foundation yang sangat setia menemani Dr. Har ni dalam keramat Hamka ni, ya, insyaAllah. Kita ini yang kira yang keempat ni untuk edisi khas Ramadan tu, ini yang terakhir lah, ya. Dalam 4 tu kita peruntukkan untuk setiap seminggu tu satu begitu, dan sebenarnya mungkin kita ni kan tak perlu lama-lama sangat. Kita hanya perlukan sedikit tazkirah dan seterusnya, ya. Yang kita nak ialah siapa yang mendengar itu akan dapat memperpanjangkan lagi, ya, dia punya kefahaman dia terhadap kupasan yang telah diberikan oleh Buya Hamka ini, ya. Almarhum yang kita tahu begitu banyak jasanya dan juga mutiara ilmu yang dikongsikan, ya. So kita nak mencedoklah daripada penulisan dia, ya. Dan kali ini kita bawa tajuk doa yang mustajab, ya. Kita ni memang antara senjata paling ampuh bagi mukmin itu adalah doanya, ya. Dan kita pun tak tahu antara kita ni siapa yang doanya mustajab, siapa yang, ya, doanya mungkin, ya, kalau kita tahulah, ya, nampak tanda kat muka tu agaknya kan, siapa yang mustajab tu, kita nampak ada tanda tu, memang kita minta dia doakan, ya. Tapi Dr. Har ingatlah dulu masa arwah bapa kat SPM tu, ataupun periksa yang besar-besar ni lah, berdirilah orang datang bawakan botol air kan untuk minta Bapak Dr. Har ni lah tolong doakan semua. Dan Dr. Har tak boleh lupa, dia agaknya macam okeylah, dia akan tolong sama doakan. Cumanya dia akan setiap kali yang ibu ayah datang tu, dia akan katakan sebenarnya yang paling mustajab doanya ni kalau untuk anak-anak adalah mak dengan ayahnya, dia katakan. Jadi so yang itu tu saya pegang sampai sekarang lah. Maknanya kita memanglah kena minta doa, ya. Tapi yang janganlah pula sibuk meminta doa daripada orang lain, kita sendiri tidak berdoa pula. Jadi so saya serahkan kepada Ustaz Azlan untuk mengupas tajuk ini, insya-Allah. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Antara perkara yang menarik bila kita melihat himpunan ayat-ayat Ramadan, dahlah satu tempat tu je Allah SWT bercakap tentang Ramadan dalam Al-Baqarah. Tiba-tiba sewaktu sedang bercerita tentang puasa, tentang orang yang sakit tak perlu berpuasa, orang yang musafir, habis tiba-tiba ada satu ayat stand alone, cakap semata-mata tentang doa. Allah sebut a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Dan apabila dia menggunakan apabila, bukan jika, tetapi apabila hamba-hambaku bertanya kepada engkau wahai Muhammad tentang aku, maka sesungguhnya aku dekat. Aku menjawab panggilan orang yang berdoa pada ketika dia memanggil, maka hendaklah mereka pun menyahut seruanku dan beriman kepadaku. Moga-moga mereka mendapat petunjuk ke jalan yang benar. Profesor Dr. Hamka, sebelum kita lihat ayat ni antara ayat yang sangat indah, sangat memberikan harapan kepada mana-mana orang, tak kira siapa pun dia. Tapi di sini Profesor Hamka kata seolah-olah, dia kata apabila kita renungkan susunan ayat-ayat berkenaan dengan puasa itu, maka ayat 18 inilah yang nampaknya menjadi tujuan daripada puasa. Setiap hari kita dianjurkan berbuat baik, namun selama bulan Ramadan kita dianjurkan untuk menahan lapar dan dahaga, supaya apabila perut kita kosong daripada makanan dan minuman, menjadikan jiwa lebih ringan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Bila kita faham konteks bagaimana kita berada di bumi. Sebelum ni episod kita cerita bagaimana Dr. Har kata antara soalan-soalan yang perlu ditanya dalam soul searching ni, dari mana aku datang dan kenapa aku datang ke bumi. Dan bila kita datang ke bumi, Allah Subhanahu Wa Taala tak membiarkan manusia sendirian dalam mencari jalan tanpa tunjuk arah, tanpa panduan. So bulan Ramadan ini, ayat sebelum ayat doa ini, syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Quran. Bulan ini Quran diturunkan
yang mana kita celebrate 1 bulan ni, sebenarnya kita celebrate turunnya petunjuk itu. Dan dalam mencari petunjuk, tentunya para hamba ni mencari wa idza sa'alaka ibadi anni. Dalam soul searching tu mereka akan bertanya tentang aku. Dan selalunya mengikut aturan ayat dalam bahasa Arab. Bila ada dalam Quran pun, apabila mereka bertanya tentang arak dan judi, apabila mereka bertanya tentang anak-anak yatim, pasti akan ada perkataan qul, katakanlah kepada mereka sekian. Tapi bila Allah menceritakan tentang hamba-Nya yang mencari dia, Allah tak nak pun ada gap nak kata qul tu, Allah terus jam masuk bagi tahu fa inni qarib. Nak bagi tahu betapa dekatnya Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah menanti-nanti para hamba-Nya bertanya, mencari siapa dia, mencari Tuhan itu. Wa idza sa'alaka ibadi anni. Dan idza di situ sangat penting sebab dia dalam English tu kita kata when. Dia bukan if. Macam kalau kita hantar anak kita pergi asrama atau pergi ke medan perang lah contohnya jadi askar kan, kita akan sebut bila abang balik nanti, bila kakak balik nanti. Kita tak cakap jika kakak balik. Jika tu dah bagi gambaran macam takkan balik dah, mungkin akan mati perang. Tapi bila, so maksudnya Allah anticipate, menanti bila hamba-hamba dia akan mencari dia, maka sesungguhnya aku dekat. Dan ayat yang seterusnya ni yang memberikan harapan. Allah kata ujibu da'watad da', aku menjawab panggilan orang yang memanggil. Dia tak kata orang yang beriman, dia tak kata orang yang sentiasa solat di masjid, dia tak kata orang yang berjambang, bertudung, tak ada. Siapa pun yang memanggil. Sehingga ada ulama dalam tafsir yang menyebut termasuk orang yang bukan Islam. Sebab dia sedang mencari Islam, dia sedang mencari Tuhan, dia mencari, Allah kata aku menjawab panggilan dia, siapa pun dia yang memanggil. Dan tidak ada office hour, tidak ada waktu tertentu kita nak menjumpa orang besar, raja ke menteri pun kena ada buat appointment dulu. appointment. Kadang-kadang dekat luar negara kan cuti, tak tahu bila boleh jumpa. Tapi dengan Allah SWT, idza da'an, pada waktu bila pun kau memanggil. Bukan hanya di atas tikar sejadah. Mungkin kau tengah drive, mungkin kau tengah termenung sendirian di pejabat, mungkin kau tengah baring tak boleh nak pejam mata waktu tidur. Pada bila-bila masa engkau memanggil, aku menjawab panggilan tersebut. Dan dengan Allah bagi akses yang begitu dekat, begitu terus. Bila Dr. Har sebut, ramai orang pergi kepada ayah Dr. Har minta doakan. Sama, saya rasa memang satu budaya dalam kalangan kita mencari orang yang kita anggap saleh dan kita minta didoakan. Tapi di sini kita belajar doa ni memang Allah Subhanahu Wa Taala tak letakkan apa restriction untuk kita direct contact dengan Allah SWT. Tak perlu ada perantaraan maksudnya kan? Tak perlu. Yes. Terus je. Tak kira kau tu siapa. Media. Kau jangan rasa diri kau hina, kau jauh. Tak, aku dekat dengan kau. Kau panggil aku pada bila-bila masa. Okay, Allah SWT bila hamba mencari, Allah kata aku dekat dan falyastajibu li, maka hendaklah mereka pun menyahut seruanku. Seruanku dia ada di mana? Di dalam Al-Quran. Dan beriman kepadaku. Dengan menyahut seruan itu mereka beriman kepada Allah SWT dan mereka akan mendapat petunjuk ke jalan yang lurus. Dan Profesor Hamka kata apabila dia melihat kepada ayat ini, dia menyebut specialnya doa ni. Kan doa ni boleh doa sepanjang tahun pun, sentiasa Allah SWT mendengar. Tapi Allah letak ayat doa ni dalam ayat Ramadan. Nak beritahu, jika ada satu tempoh yang paling istimewa, yang paling mudah untuk dipanggil, diseru Allah SWT, dicarinya dia, dan dengan segala rayuan, rintihan dan juga permintaan, Ramadan adalah bulan. Ramadan adalah bulan. Sehingga Profesor Hamka sebut beberapa hadis. Dia kata 3 golongan yang tidak akan ditolak doa dia. Salah seorangnya adalah as-sa'imu hatta yuftir, seorang berpuasa sehingga dia berbuka. Sebelum berbuka pun ada momen untuk berdoa. Kita selalu di imsak waktu pagi kan, 10 minit sebelum azan subuh kita kononnya dah habiskan makan minum. So kita kena ada imsak sebelum berbuka puasa 10 minit, moment of silence, kita berdoa. Kita bercakap dengan Allah SWT. Kita mohon apa yang kita nak. Dan ada banyak lagi hadis-hadis yang disebutkan dalam ni. Tapi puncaknya Profesor Hamka kata Ramadan ni dia dihidupkan dengan doa. Doa ni lah yang buatkan kita sebenarnya jumpa topik-topik yang kita cerita sebelum ini tentang mengawal syahwat. Kita ada battle, kita rasa kita tak kuat, kita minta pertolongan. Kita rasa kita jauh, kita minta pertolongan. Kita rasa kita lemah dalam berjihad ni, macam mana aku nak, tak boleh konsisten, aku dah cuba berubah, setiap kali itu tergelincir. Kepada semua ini Allah SWT memberikan akses. Dan sekali lagi saya ulang, tak perlu kita anggap kalau dia tu ustaz, dia tu ustazah, doa dia pasti mustajab. Tak, macam Dr. Har sebut tadi, tak tahu pun siapa yang doa dia akan mustajab.
basically by default Allah SWT bagi tahu siapa pun yang memanggil, Allah menjawab panggilan dia. So Ramadan adalah bulan kita berdoa dan bercakap dengan Allah SWT. Itu apa yang Profesor Hamka ceritakan. Itu satu kesimpulan yang sangat menarik dan sangat indah sebenarnya, Lan, sebab agaknya the gist, minta maaf tengah ada kuruh tu ya. Apa yang the gist of Ramadan itu adalah menghubungkan balik hamba yang dah lama jauh ni untuk bertanya kepada Allah. Sebenarnya Allah tunggu je bila dia nak datang. Dan bila seorang tu bertanya tentang seseorang tu, maknanya masa tu dia ready lah nak dapat apa-apa maklumat tentang orang tu kan. Selagi mana dia tak bertanya tu, maknanya mungkin belum rindu lagi, belum nak ambil tahu ya. Tapi bila tu yang dalam ayat itu ya, apabila hamba tu bertanya tentang aku, so Allah kata just bagi tahu I'm close by ya, Allah itu ada dekat ya, dan bukannya tak perlukan perantaraan pun. Dan in fact Dr. pernah teringat seorang yang revert daripada agama Kristian kepada Islam kerana ayat itu, sebab dia selama ni ada masalah, ada isu bila ya, kalau nak berdoa itu kena melalui padri-padrinya ya, kena ada confession kan. Jadi apabila dia bertemu saja dalam Al-Quran itu Tuhan mengatakan bahawa apabila hamba-Ku bertanya tentang aku, maka katakan aku ini dekat. Dia kata itu, that's it. Itu yang menjadikan dia kata inilah dia. Apa pun lah yang lain dia tak tahu lagi, tapi adanya ayat itu sudah boleh mengikat hati dia. Dan itu tadi yang Dr. Harsi yang sangat menarik adalah walaupun yang memanggil itu belum lagi mengatakan syahadahnya ya, tetapi kita semua kan memanglah Muslim dalam konteks fitrah kita tu. Dan apabila tersempit, apabila betul-betul ya, dalam dire situation tu, kita akan ya, cry for help ni ya. Ketika tu kalau kita dengar kan ada yang kata, if there is God, please answer me now God. Dan nanti tengok dia tengok ada selamat ya, ataupun dia akhirnya keluar daripada masalah tersebut. So mungkin itulah titik pertemuan antara hamba dengan Tuhannya ya. Dan mungkin kalau siapa yang melalui pengalaman itu, dia seorang saja yang tahu betapa indahnya tu. Jadi macam mana kita sekarang ni agaknya, Lan ya, sebagai orang yang memang lahir dah bertahu, dah jawapan semua dah tahu pada soal semua soul searching tu, bagaimana agaknya kita nak memastikan bahawa bila kita dipanggil begitu tu ya, kita bertanya pada diri kita, pernah tak kita ini bertanya tentang Allah itu ya. Dan mungkin kebanyakan kita walaupun dah usia dah kira dewasa pun, mungkin tak pernah pun sesaat ya, yang dia mencari Allah. Oleh sebab itu dia tak jumpa Allah tu, padahal Allah duk tunggu saja kan. Dan hadis yang mengatakan bila seorang hamba menuju kepadaku dengan berjalan, aku berlari ya, datang sejengkal aku datang hasta kan. Jadi tapi kalau misalnya dia tak make the first move ya, maka dia tak akan tahu yang Allah tu dekat, Allah tu akan datang kepada dia berlari, Allah tu akan datang kepada dia ya, dengan kelajuan yang lebih kan ya. Tapi so mudah-mudahan ya, mungkin ada pesanan Lan ataupun yang ada di dalam buku Buya Hamka itu untuk kita address ni ya, bagaimana agaknya seorang hamba itu akan mula mencari Tuhannya dan bertanya tentang Tuhan itu. Silakan Lan. Satu paragraf terakhir dalam esei Hamka tentang doa ni yang saya rasa antara yang paling macam mana saya rasa menusuk lah. Sebab dia kata, dan doa bukanlah suatu petanda kelemahan. Sebab kita dalam dunia hari ini, kita anggap kita ni semua self-made, this is my achievement, my credibility, my semua benda yang kita capai. So banyak orang yang menghalang dia, termasuk kita, banyak masa untuk memanggil Tuhan adalah pada ketika kita rasa kita tak perlukan Tuhan. Aku ada sijil yang sekian-sekian, aku ada kerja yang stabil, untuk apa aku nak kena panggil Tuhan? Tuhan tak perlu tolong aku. So itu ego yang Allah benci. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Lepas tu Allah kata Allah benci hamba yang takabur ni, sebab itu the crux of sifat yang ada pada iblis yang berbeza dengan Adam AS. Adam AS sewaktu melakukan kesilapan, dia mengambil tanggungjawab dan dia merikih kepada Tuhan, dan Tuhan hadiahkan doa. Doa tu doa evergreen yang kita baca sampai hari kiamat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. So doa ni bukan soal hanya kita bila perlu kita minta, tak, doa ni komunikasi, sentiasa in communication, bercakap
hidup seperti berkawan, ataupun istilah tu mungkin bunyinya janggal, tapi wali ataupun Allah panggil, Allah gelarkan waliullah ni adalah teman-teman Allah Subhanahu Wa Taala, orang yang sentiasa berhubung. Dan bila Allah kata inni qarib, Allah boleh pilih perkataan lain. Allah boleh kata inni mujib ke, aku ni orang yang menjawab, tapi Allah gunakan perkataan qarib sebab kita menumpahkan rasa hati, rahsia kita yang paling dalam, permintaan kita pada orang yang kita dekat. Orang yang dekat ni kita tahu, kita bila bercakap dia dengar, bila kita ada masalah dia pun sentiasa mendengar apa yang kita ceritakan. Orang yang jauh ni mungkin berbeza dinamik dia, walaupun dia mungkin nak dengar. So Allah gunakan perkataan dekat. Dan di sini sebut, dan doa bukanlah satu petanda kelemahan, kerana bila segala pintu di bumi telah tertutup dan dipagar besi, namun tidak ada satu makhluk pun yang sanggup menutup pintu doa seseorang yang teraniaya untuk terus naik ke langit. So Allah amazing. Saya goosebump, saya rasa meremang. Ya, betul. So Allah SWT, ya, kita bayangkan orang-orang yang meringkuk dalam penjara, orang-orang yang miskin, tak ada orang beri perhatian pada dia. Semua orang, kita mungkin anggap dia ni tak ada siapa nak tolong dia, tapi dia ada Allah SWT yang doa dia tu lepas jauh naik ke langit. Sehingga ada hadis Nabi sebutkan, Nabi kata tidaklah terhijab ittaqu da'wata mazlum, takutlah kepada doa orang yang dizalimi. Tadi kita cerita waktu syahwat perut, syahwat alat kehormatan apa semua pada siri yang sebelum ni, orang-orang yang tertindas, orang-orang yang dieksploitasi ni, Nabi pesan takutlah kepada doa mereka, kerana di antara doa mereka dan Allah tidak ada sebarang hijab. Dan riwayat lain Nabi sebut walaupun dia Muslim ataupun dia kafir, Allah sentiasa bersama. Dan apatah lagi kita ni dah ada taufik, namanya pun nama Islam, penampilannya pun penampilan Islam, dapat peluang belajar Quran. Sungguh rugilah kalau kita belajar agama kemudian kita menjadi lebih ego dan takabur. Kita rasa kita tak perlukan bantuan Tuhan, kita anggap orang lain yang perlukan bantuan Tuhan, aku dah okey. Itu sifat yang paling tertipu tu. Tertipu dengan diri sendiri. Para anbiya yang paling dekat dengan Allah SWT, semua digambarkan sentiasa berbicara dengan Tuhan, sentiasa merintih, merendah diri kepada Tuhan, bukan meninggi diri. Mereka bukan menganggap diri mereka sudah confirm masuk syurga, jadi ya apa nak minta kan, benda dah confirm. Tak, mereka mengajarkan kita dan tuntunan untuk kita semua. Sehingga Nabi punya doa yang paling kerap Nabi baca tu pun memberikan gambaran betapa Nabi rendah diri. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik, yang membolak-balikkan hati, tetapkan hatiku di atas agama. Dan saya nak tutup dengan satu ungkapan daripada Umar Al-Khattab, sangat popular ungkapan ini. Memang biasa kita rasa kita doa, kita rasa macam tak didengari, tak dapat lagi apa yang kita minta, tapi Allah ada cara dia menjawab doa-doa kita, sama ada Allah bagi atau Allah simpan untuk hari akhirat, ataupun Allah jadikan doa itu sebagai penghalang, sebab Allah hanya akan bagi menurut kebijaksanaan Allah apa yang baik untuk kita. Bukan selalunya, sentiasa bila kita minta, Allah akan bagi lebih baik dari apa yang kita harap. So Umar Khattab sebut, aku tidak bimbang, aku tidak gusar tentang sama ada doa aku mustajab ataupun tidak, tetapi aku bimbang apabila aku tidak lagi berdoa. Yang paling aku risau adalah aku berdoa ke tak berdoa. Sebab kalau Allah dah gerakkan hati aku untuk berdoa, itu tandanya Allah sudah mahu memperkenankan apa yang aku minta. Jadi aku tak kisah bagaimana diperkenankan itu. So yang paling menjadi concern adalah kita doa ataupun tidak. Hari ni kita solat pun kadang-kadang kita kosong, kita rasa. Apatah lagi doa yang kadang kita baca skrip atau aminkan doa orang baca dalam bahasa yang mungkin kita tak faham. Doalah dalam bahasa apapun yang kita faham. Allah faham semua bahasa, dan Allah sentiasa dekat, Allah sentiasa menjawab. Jangan sekali-kali ragu-ragu. Kalau Ramadan ni satu benda ni je kita dapat daripada siri ni, ini pun sudah cukup. Moga-moga Allah SWT terima. Mungkin kalau kita lihat doa Nabi yang paling kaya, paling dalam konteks pangkat dan darjat paling tingginya, Nabi Sulaiman alaihissalam, doanya adalah Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati. Dan seterusnya tu, doa tu juga adalah doa yang itu dalam surah An-Naml ayat 19. Jadi yang ada resonate doa yang sama pada surah Al-Ahqaf rasanya kan, ayat ke-15 pula. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati juga. Maknanya
memang kita memang minta supaya Allah memberi kita ilham untuk mensyukuri nikmatnya. Yang itu bagi siapa yang mungkin yang sentiasa kecukupan ni, yang tadi rasa macam tak perlu pun sebenarnya kita kena mohon kepada Allah supaya kita sentiasa diilhamkan untuk mensyukuri nikmat-nikmatnya. Otherwise kita jadi hamba yang sangat sombong dan bongkak itulah dan itulah yang nak diajar dalam bulan Ramadan ni, bahawa semua yang kita ada ni semua milik Allah. Dan tentang doa tu juga, doa yang paling baik ada iaitu penghulu segala doa adalah doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. So mungkin nak tutup ni agaknya Lan Dr. Har ingat masa di umrah umrah Dr. Har yang pertama selepas haji tahun 2006, Dr. Har pergi 2011 ketika tu bila sampai daripada Rukun Yamani ke Hajar Aswad tu kan itulah doa yang sunatnya baca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Doa itu adalah Al-Baqarah ayat 201. Ayat 200 itu Allah mengatakan bahawa bagaimana ada orang yang berdoa ketika tu hanya sampai fid dunya hasanah saja, tak ada pun akhirat, tak ada pun minta daripada neraka. Jadi itu yang diajarkan dan kita nampak dalam Kaabah tu, kelambu Kaabah tu, tulisan untuk sudut yang itu, sisi yang antara Rukun Yamani dan Hajar Aswad adalah doa itu. So Dr. Har ingatlah Dr. Har anda kat situ baca doa tu, dah semua orang jamaah yang ada masa tu belum lagi COVID ni kan, semua rapat-rapat semuanya baca doa yang sama. So depan Dr. Han ni adalah rombongan sahabat-sahabat kita dari Turki. Jadi bunyinya Rabbana atina. Dia punya slang tu. Yang di depan Dr. Han ni daripada mungkin India atau Pakistan dengan accent dan juga telo Rabbana atina fid dunya hasanah. Lepas tu belakang Dr. Har ni dari Pulau Jawa lah agaknya. Rabbana atina fid dunya hasanah macam tu. Tapi Dr. Har rasa dalam hati tu, ya Allah kan, kami semua ni memohon doa ini, minta hasanah dunia dan hasanah akhirat. Dan kadang-kadang itu cara Allah mengajar kita. Dan macam tadi yang Lan kata, kita serahkan kepada Allah. Apakah dia hasanah dunia dan akhirat itu? Mungkin ada masanya kita tak minta yang tu, tapi itu yang kita dapat. Tapi kalau itulah respon dan makbulnya doa kita yang tadi tu, itulah hasanah untuk kita. Kan? Jadi mungkin lepas daripada tu Dr. Har rasa doa satu ni pun dah cukup dah sebenarnya Lan. Dia cover semua. Betul. Sebabnya dia adalah saidi doa dia adalah doa penghulu segala doa. Sebab dan mungkin itu jauh lebih baik daripada doa kita yang dari explicitly asking for something tu sampai nak sangat-sangat sampai kadang-kadang mungkin kita kena tanyakan diri kita, kenapa kita nak sangat benda ni? Mana kita tahu benda ni lah yang sebenarnya baik untuk kita? Mana kita tahu agaknya benda ni kalau kita dapat, kita lagi jauh dari Allah. Jadi mungkinlah so dengan itu agaknya doa kita menjadi doa yang kita cari doa yang maksur sajalah. Bukannya doa yang kita buat-buat, kita tambah-tambah dan sebenarnya itu nanti bimbangnya skripnya tu jadi lain tu sebabnya kita Allah yang itulah indahnya Allah itu dahlah dia saja yang mempunyai segala sesuatu dan kita hanya boleh minta dari dia saja. Dia As-Samad kan, tapi dia ajar pula kita macam mana cara nak minta dari dia tu kan. So can you imagine this kan? Jadi marilah kita dalam Ramadan ini mudah-mudahan kita merasa kemanisan iman tu lebih baik lagi, dan kita juga macam itu tadilah doa ini bukannya satu yang menambah menunjukkan kelemahan kita. Itu sebab Dr. Har kadang-kadang memang didik diri ni supaya minta doa kat orang. Setiap kali minta doa lah, walaupun agaknya dah banyak kali buat benda tu, kita minta juga doa. Setiap kali Dr. Har boleh ni, tak payah risaulah, nak minta juga doa. Sebabnya kita kena doa itu adalah satu penggantungan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala Dan yang paling penting untuk mengingatkan kita bahawa tak ada satu pun yang akan berlaku sekiranya Allah tidak izinkan, dan tak ada apa pun yang
tak dapat berlaku kalau misalnya Allah memang dah izinkan. Jadi itulah. Terima kasih Lan. I think every time ada audio siar seperti gini, Dr. rasa Dr. Hang yang lagi banyak menceduk ilmu tu. Saya yang belajar banyak. Dan mudah-mudahan kita akan jumpa lagi dalam audio siar InsyaAllah. Mungkin di tema yang lain pula, insyaAllah banyak bukunya. Kalau kita tengok yang tu memang tak tahulah berapa banyak siri ni, tapi kita tengoklah bagaimana. Dan kalau ada komen ataupun feedback daripada rakan-rakan, tolong singgah-singgah sekejap dan berikan komen itu untuk penambahbaikan kita, supaya kita dapat lebih memanfaatkan lagi teknologi yang ada ni. So itu saja dulu Lan, terima kasih banyak, selamat meneruskan ibadat Ramadan ini dengan mencapai takwa dari itu, mudah-mudahan kita berada di kalangan mereka yang Allah berikan petunjuk dan hidayahnya, dan memberi hasanah dunia dan hasanah akhirat. Itu saja dulu, kita sudahi dulu dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.